Dah lama kan tak tengok I buat tutorial. Okay, hari ni kita nak buat tutorial menggunakan Carya Classic Makeup Kit. Kenapa guna Carya Classic Makeup Kit saja? Sebab dia dah complete, ada semua. Dia dah ada lip cream, dia ada eyeshadow, dia ada bronzer, highlighter and blusher. Okay, first nak buat kening. So kita buat line bawah ni ke sini, satu line. Okay, lepas tu kita buat atas pula. Lepas tu kita akan ambil this one. Kita akan ambil this or this dan colourkan dekat dalam. Dalam makeup kit ni, ini eyeshadow, yang ni bronzer. Any of this colour boleh gunakan sebagai eyebrow powder. Okay, that's why korang kena ada this palette because dia memang very multifunction. Okay, now I akan pakai this brow me kit. Brow me kit ni kita akan ambil this concealer colour. Kita akan conceal dekat bawah. So nampak tak kita punya kening dah terbentuk. Lepas tu blend je. Kat dalam brow me kit ni dia ada juga eyebrow powder. So ambil je. Sebelah lagi. Okay, step yang sama juga. Tadi kita buat frame dulu, but this time I nak conceal dulu. Just to find a way to you till then. Ain't never gonna let you go. Got my heart, NASCAR racing, shining, never fading. He just left you hanging, feeling for your love, all with it. Dah siap kening. Sekarang kita nak letak karakter sebab ada dark circle kat bawah ni. What you need, what you take you where you want. Can feel it when we're all alone. Know you're wanting something more. My heart is like an open door. Just ring me when you wanna go away. Sekarang kita nak pakai blusher, tapi I suka buat blusher tanam. Blusher tanam tu maksudnya I akan ambil lip cream colour ni. Tak kisahlah atas boleh, tengah boleh. Any colour. I suka yang ni. I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running. Sekarang kita nak buat shading. Wait to you till then. Now kita nak buat eyeshadow. I'll keep running just to find a way to you till then. I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something else, like I'm trying to get up out of this hole. Dah siap yang atas, sekarang kita nak buat bawah. Repeat the same step and the same colour. And then another tricks untuk orang yang mata sepet, korang boleh pakai these two colour yang ada shimmer ni. Okay, lepas tu saya akan ambil highlighter ni juga, letak kat sini supaya nampak mata tu lagi panjang. It's time for eyeliner. Just to find a